1953, Tanah Adat Jelebu Negeri Sembilan menyaksikan kelahiran bakal pendidik tersohor walaupun bukan di negeri Minang, tanah kelahirannya. Cikgu Ramlan bin Harun dilahirkan 57 tahun lalu di Jelebu, Negeri Sembilan. Tetap tak menjemukan. Tamat sekolah menengah, beliau berkelana ke ibu kota di Maktab Perguruan Seri Kota Kuala Lumpur untuk menjadi pendidik. Sebaik-baik sahaja menamatkan pengajian untuk menjadi pendidik, beliau ditempatkan di Sekolah Kebangsaan Merting, Jerantut, Pahang pada tahun 1974 sebelum menyeberangi lautan menabur bakti di Sekolah Kebangsaan TK Pulau Tioman. Beliau meneruskan perkhidmatan ke Sekolah Kebangsaan Pucung, Selangor pada tahun 1979. Kembara pendidikan Cikgu Ramlan sebagai guru kekal di negeri Selangor sehingga tarikh pesaraan beliau pada 2 Mei 2008 pada usia 56 tahun. Sumbangan profesional beliau sebagai insan seni dan muzik amat menyelah. Beliau meraih johan pertandingan mencipta lagu patriotik peringkat kebangsaan pada tahun 1985. Beliau amat sinonim dengan seni dan muzik. Beliau mencipta lagu untuk kanak-kanak terbitan Dewan Bahasa Pustaka bagi murid-murid tahun 2 dan tahun 3. Beliau juga bertanggungjawab mengubah kurikulum pendidikan muzik KBSR untuk Kementerian Pendidikan Malaysia. Malahan, RTM turut menghargai bakat beliau dengan meminta beliau mencipta lagu patriotik dan lagu kanak-kanak dari tahun 1984 hingga tahun 1992. Sumbangan beliau mendapat pengiktirafan daripada pelbagai pihak, sama ada pihak Kementerian Pelajaran Malaysia ataupun pihak Kerajaan Negeri Selangor. Wahai teman semua, hidup mesti berbudi, saling bekerjasama, jadi insan berbakti. Jangan menyombong diri, sering bermegah hati, suka keji mengeji, kita akan dibenci. Sokongan dan dorongan daripada keluarga tercinta telah melonjakkan Cikgu Ramlan sebagai pendidik yang tersohor di negeri Selangor. Taniah dan syabas Cikgu Ramlan. Jaksa dan baktimu sentiasa tersemat di sanubari setiap anak didikmu.